cucu Shanai tu. Tengok ni, Kak Nurjan dia jaga mak, dia masak sekali. So menu hari-hari dia puri, chapati, semua sedap. Pensan. Tak boleh lawan Davis Corner ataupun Indian Gate. No way. Bumi Palace pun tak ada lawan. Ini break pin mari. Tengok hari ni pagi dia buat Penang mari. Hari ni dia buat puri. Puri mengembang. Jangan kena duduk lagi sebab kita try dulu. Oh, look at that. Dah mari dah. Wah, tengok. Hari ni kalau dah puri. Bawa makan lebih 2-3 heboh macam puri. Dia tengok muka macam puri. Panas-panas Penang mari. Penang mari. Mami Jarum Nurjan punya puri. Jan. Ya, dua ni macam pungkok aku pula ni. Ajan. Jan. Tu dia Mami Jarum punya puri. Besar. Melekat. Oi, oh, Cik Ani. Berpangku-pangku pula dengan Nurjan. Macam bidadari lah. Dah sempat korek hidung tu. Hey, Cik Ani. Siap gali. Gali biji dia. Habislah. Girlfriend kena balik dah. Cita apa ni, Jan? Eh, jom siap mak lah nak keluar. Pergi makan. Jan, pergi makan. And then we get your phone. Nurjan punya birthday. Nak bagi dia phone baru, present. I need to get your phone, jom. Birthday Nurjan, mak dia nanti. Selamat. Kan puan Nurjan. Allah selamat. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wah. Amboi Cik ni makan suap-suap. Terus cakap Nurjan. Tak balik balik. Balik lah. Entah kau. Dia kata dengan Nurjan, kau jangan balik lah. Kau tidur-tidur dengan aku je.